Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Hairi Risha. Kali ini kita nak buat unboxing ya, Black & Decker model EGBL108PK. Ini package ni. Alright, ini bentuk luaran kotak. Okey. Dah lama tak buat unboxing. Jom kita layan unboxing ni. Kita buka pack dia ni. Okay, dia bagi pelbagai-bagai package lah kan. Okay, keupayaan bateri dia adalah 10.8 volt ya. Apa-apa lithium ion. Saya pun tak faham sangat pasal bateri ni kan. Okay, kita buka dia punya solar tab ni kan. Right. Oh, ada lagi solar tabnya. Jom kita tengok satu persatu apa barang yang diberi. Okey, mula dia bagi pisau ni. Semua tahu pisau apa kan. Okey, pelayar spana boleh diselaras, adjustable. Okey, yang ini dia panggil nut driver. Pengukur, pita pengukur dia simple dia, kecil 3 meter saja. Dia bagi apa namanya, mata drill, pelayar tirus, screwdriver yang Richard benda macam tu bunyi dia. Okay. Alright, dia bagi screwdriver. Okay, dia bagi screwdriver bit dengan dia punya soket sekali, magnet soket. Okey, baik. Kita letakkan balik. Dan ini kita beri dulu. Okey, dia bagi tuku besi yang ringannya. Dan disertakan juga bag. Dalam bag ni, apa yang ada dalam bag ni. Bag ni kira boleh lah simpan barang yang apa yang ada diberi tu. Alright, dia bagi charger, warranty card manual. Ini warranty card PC simpan setengah hasil sekali nanti. Alright. Okey, dah kosong habis. Okey. Alright, ini charger dia kan. Macam ni charger dia. Okey. Ini dia. Dia ada lampu LED yang bagus lah untuk memudahkan kerja dalam gelap kan, ataupun kurang cahaya ke tempat bekerja. Okay, dia ada clutch 1 hingga 10 clutch dia. Kali ni yang saya sebelum ni model yang saya pakai besar sikit, yang ni kecil lah, lebih ringan lah. Dan dia punya tu dia lagi kuat, beza. Dia ada banyak berbeza. Itu dia punya lampu. Bateri dia pun kecil, ringan saja kan. 10.8 volt lithium ion bateri ni. Siapa tak faham banyak benda-benda pasal bateri. Bateri dia macam ni, kecil, simple. Kalau dulu besar kan, berat. Dia cocok cas macam mana sini cocok dia. Tu dia. Nanti kena cas sebelum pakai kan. Cas penuh-penuh dulu boleh pakai. Okey, itu saja. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Hai, jangan lupa subscribe. Bagi yang belum, silakan. Kalau rasa channel ni manfaat, boleh tekan follow. Tekan button apa?
Tekan button boceng. Alright. Kemudian jangan lupa like, tinggalkan komen, kalau yang nak share boleh share pada kawan-kawan.